Harap-harap jatuh lepas tu terbakar. Apa tu? Okey, kita blok orang ni. Jahat mulut dia. Kita tak suka mulut jahat. Kerana saya saja nak bercakap dengan saya punya follower dan juga hater. Tanpa diorang, tak adalah saja diperkatakan oleh mereka sebab sekarang lah, kan? Sebab diorang duduk cakap-cakap saja dah viral, kan? Sajak ni macam ni je. Makan buah dragon pun viral. Jom solat. Awak nak solat tapi awak buka Facebook lagi. Maknanya awak tak solat. Mana ada solat buka Facebook? Betul tak you all? Boleh sempat tengah takkanlah tengah tayar akhir tu dia kata tekan tekan hujung dia tekan ni. Jom solat. Jom solat. Ngipik je. Tak baik tau. Awak tak solat eh. Macam ni daripada Dia orang daripada depan, awak daripada belakang. Eh, jom buat ni dia punya chorus kejap boleh tak? Ni dancer ni dulu masa saja duduk dancer saya selalu join dengan Dora. So ada kelebihan lah. So saja ni memang memang ada basic dancer. Dulu sebab mak saja, keluarga saja antara kita orang ada beradik semua pergi ke Pak Angah Production apa menari tradisional. So menari ni baru macam dulu saja punya hobi dan dari sebuah hobi kita buat benda tu sebagai income iaitu sebagai freelance dancer and then now walaupun saja dah ni tapi masih lagi meminati menari. Negara apa ni? Dia berada di mana? Macam bukan kat Malaysia. Macam bukan kat Malaysia lah, you all. I rasa macam dekat Republic of Bangladesh.